Korang nak tahu tak dari mana datangnya nama Yongpeng di Johor? Jom layan video ni. Yongpeng adalah sebuah bandar di Johor yang asalnya dikenali sebagai Bertam. Tapi imigran Cina abad ke-19 ubah sejarahnya. Yongpeng bermaksud keamanan yang kekal. Mereka harapkan bandar ni akan jadi simbol muhibah dan aman sejahtera. Yang menariknya, sebelum jadi Yongpeng, kawasan ni penuh pokok bertam dan sekarang dah jadi bandar yang sibuk. Selain pertanian, bandar ni terkenal dengan kangkar, iaitu pengkalan kecil tempat perdagangan dan aktiviti sosial komuniti. Bayangkan kalau nama Bertam kekal, mungkin kita panggil tempat ni Pokok Bertam City. So, ada ke orang Yongpeng kat sini? Klik link di bio aku untuk belajar buat video animasi yang best.